keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with chains on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Assalamualaikum dan selamat petang YouTubers. What's up everybody? Okay guys, kembali semula dalam Fadz Asree Motovlog. Jangan lupa juga selamat berpuasa kepada semua kaum muslimin dan muslimat. Semua yang berpuasa hari ni, selamat berpuasa. Dan aku rasa sekarang ni tak lama lagi nak berbuka puasa dah. Sebab sekarang ni dah jam 3.18 petang. Aku saja-saja je nak isi masa lapang aku, memandangkan aku tak ada buat apa-apa hari ni. Aku off day, jadi planning nak buat ronda-ronda area town, isi masa lapang sementara masih ada masa lagi ni kan. Masa yang dapat dimanfaatkan sepenuhnya untuk bulan puasa ni, taklah boring duduk kat rumah tidur ke. Jadi kita nak ronda-ronda area town, memandangkan tak ada kerja. Jadi petang sikit mungkin nak ke bazar Ramadan kot, kalau berkesempatan lah nak pergi bazar Ramadan. Sebab isteri aku pun dah ajak juga. Kalau isteri aku ajak, aku tak dapat nak buat apa-apa vlog lah kat sana. Jadi kesempatan ni kita ronda-ronda lah, kita check apa yang ada dekat area town time bulan puasa ni. Okay guys, aku tengok lah dalam news, dalam newspaper, Facebook dan sebagainya, banyak yang dah kantoi since hari pertama orang berpuasa di bulan Ramadan ni, which is Geng Plastik Hitam. Kalau korang ada tengok lah satu short video dekat Facebook, budak-budak itu Geng Plastik Hitam, di mana dia orang tak puasa. Jadi dia orang cari plan lah macam mana nak beli makanan, lepas tu kat mana nak berbuka, cari tempat yang agak strategik lah. And benda tu berlaku juga in real. Mostly aku tak tahulah apa yang dia orang fikir sebenarnya. Susah sangat ke nak berpuasa sebenarnya. Aku faham lah, mungkin ada sesetengah orang tu mungkin sebabkan dia bekerja sebagai mungkin dia kerja outdoor. Jadi kalau kerja outdoor tu memang banyak menggunakan tenaga, and then peluh pun banyak keluar. Aku faham part tu. Kalau korang ni tak berpuasa, janganlah korang makan dekat halayak ramai. Tak sesuai kot. Sebab sekarang ni musim bulan Ramadan, kau kena hormat orang lain sebenarnya. Kau kena hormat orang yang berpuasa. Even kalau korang tengok non-Muslim pun tak ada pun makan kat depan korang, minum kat depan korang kan. Especially kalau dekat office dan sebagainya, tak ada pula sampai sengaja nak buat korang trigger kan. Tapi kalau trigger sekalipun, iman korang mesti kuat lah. Janganlah ibarat senipis kulit bawang, korang terhidu bau kopi ke apa kan, korang terus tergoda lah dengan kopi tersebut ataupun bau makanan. Hampir lah kalau macam tu. Even though aku pun memang akan rasa benda yang sama juga sebenarnya kalau terhidu bau makanan dan bau air yang agak kuat, contoh dia macam Nescafe dan sebagainya. Tapi benda tu aku anggap sebagai cabaran lah. Sebenarnya aku nak share lah beberapa tips untuk bagaimana korang mampu bertahan puasa sepanjang bulan Ramadan ni, di mana aku pun dah pakai dalam 2 tahun lah. Tahun lepas pun aku buat macam tu juga. Alhamdulillah tak ada masalah. Sepanjang bulan puasa aku tak ada rasa macam haus sangat, lapar sangat, tak ada pula. Benda ni korang kena trend dari awal sebenarnya. Seminggu sebelum sampai bulan Ramadan tu, korang dah prepare korang punya cara. Korang dah prepare perut korang. Korang jangan bagi perut korang mengejut terus berpuasa. Dia kena ada strategi. Strategi pula di mana kalau aku sendiri, contohnya kalau aku time bersahur, aku akan banyakkan minum air berbanding dengan makan sebenarnya. Aku akan makan tu sekadar alas perut. Tapi makanan yang kita ambil tu make sure makanan yang berkhasiat. Especially kalau seharian lah. Contohnya macam puasa tahun ni memang agak panas berbanding dengan puasa-puasa sebelum ni. Sebab dengan keadaan cuaca ni 34 darjah Celsius. Memang panas gila. Kalau korang tinggalkan selipar korang dekat luar, memang
rasa lah memang panas dia, memang kau-kau. Jadi aku kurangkan pengambilan makanan, tapi aku banyakkan minum air kosong. Sebab apa? Sebab sebenarnya badan kita ni sebenarnya memerlukan air yang lebih banyak daripada makanan. Kalau korang ambil makanan berlebihan, jadi korang akan consume air yang agak sedikit. Bila korang consume air yang sikit, andai kata terkena panas macam ni, korang berpeluh ke ataupun korang kencing ke, korang akan buang sisa-sisa kumuhan ataupun berbentuk cecair lah, macam air kencing korang kan. Korang dah membuangkan beberapa banyak dah buang air yang daripada tubuh badan korang. Jadi benda tu pun akan efek juga, dia akan sebabkan korang rasa haus yang melampau. Kalau lapar tu korang boleh senang je nak tahan sebenarnya. Tapi kalau haus tu memang godaan haus tu memang aku rasa 100% lebih hebat berbanding lapar lah sebenarnya. Kalau aku lah, bagi opinion aku, memang air tu agak penting daripada makanan. Kalau korang punya tekak tu kering disebabkan haus, lepas tu korang tengok je air orang buat apa, halau kucing dekat depan rumah yang warna merah tu boleh sedap tu. Sampai macam tu sekali korang imagine kan. Jadi aku share lah. And then untuk korang berbuka puasa pula pun sama juga, jangan terlalu banyak sangat consume makanan. Korang kena ambil ataupun alaskan perut sahaja, bukannya sampai kenyang. Lepas tu korang banyakkan minum air. So apa aku cakap banyakkan minum air? Sebab tubuh badan korang dah kurang sebab dah kurang air dalam badan korang sepanjang berpuasa. Benda tu yang korang kena cover balik sebenarnya, untuk elakkan daripada korang dehydrate. Sekarang ni pun jam 3.30. Aku rasa hari ni hari Jumaat, mungkin orang keluar awal. Mostly pukul 4 macam tu dah keluar dah daripada office. So jalan pun akan jam. Selain tu juga, aku suggest korang kalau bulan puasa ni, kalau korang nak tahan, korang kena cukupkan tidur. Especially korang kena tidur awal. And then sebab korang kena bangun awal pula untuk sahur. Bila korang cukup tidur tu, at least korang punya energy level tu di tahap yang optimum lah. Jadi korang tak membazirkan tenaga korang terlalu banyak untuk berjaga. Jadi badan korang dapat fully rest. Jadi tubuh badan pun, organ-organ dalaman pun dapat function dengan baik lah. Selain tu, aku kalau boleh korang kurangkan stres. Sebab stres ni dia akan efek kepada sistem imunisasi lah. Kalau korang terlalu kerap stres tu, sistem imunisasi korang akan low. Dia akan menyebabkan korang rasa macam tak, macam mana cakap, korang tak pandai nak jaga emotion lah. Once korang tak pandai jaga emotion tu, korang akan start hormon dalam badan korang tak stable. Jadi benda tu pun akan efek jugalah sebenarnya lah. Jadi selain daripada tu, try to elakkan makanan yang agak tinggi kadar garam dia dalam makanan, especially masin lah, rasa masin tu. Kalau boleh jangan sekali berbuka ataupun bersahur dengan ikan masin ke, benda yang berjeruk ke. Sebab bila korang makan benda masin ni, dia akan menyebabkan korang dehydrate dengan agak cepat sebenarnya, berbanding dengan korang makan makanan seimbang yang sihat kan. Itu adalah tips-tips lah yang aku boleh bagi, di mana aku sendiri pun dah cuba. And Alhamdulillah sepanjang 2 tahun ni aku puasa tak ada masalah. Aku masih lagi mampu bertahan lah. Tak ada rasa haus sangat, tak ada rasa lapar sangat, tak ada over lah. Dia ada rasa haus dan lapar tu, tapi taklah terlalu rasa macam korang starving sangat lah. Dia tak sampai level macam korang tu nak berbuka puasa time tengah hari. Join geng Plastik Hitam, dia takkan sampai macam tu lah. Okay, kita akan pusing area bazar. Aku tak nak singgah, tapi aku nak pusing ya. Tempoh hari tayar belakang aku memang flat, tak ada angin. Hari tu aku ada post dekat aku punya Instagram. Korang boleh tengok dekat Instagram aku. Memang kempis habis. Tapi sebenarnya punca tu daripada motor aku tu jarang keluar. Jadi ada bocor halus dekat area tayar belakang tu yang menyebabkan angin tu sentiasa keluar.
Jadi aku belum bercadang lagi nak tukar tayar depan belakang ni, sebab aku masih ada perlukan sesuatu, masih memerlukan bajet sebenarnya untuk aku kegunaan yang lebih penting daripada motor sebenarnya, which is untuk family lah, untuk Fadz Junior. Jadi aku tak bercadang untuk buat penukaran ataupun modifikasi lah sementara dekat motosikal ni. Okey, kita berada di area salah sebuah bazar Ramadan di area Kubaria. Kat sini pun popular. Hai. Lepas tu kita ada dekat area Gita, and then Metro City and Matang. Dekat area ni memang banyak sikit dia punya bazar Ramadan. Tu lah, kadang-kadang banyak pilihan, banyak choice. Benda tu yang kita nak sebenarnya. Okay guys, aku rasa sampai di sini saja sementara ni. Aku tak dapat nak bercakap panjang lebar, sebab dengan keadaan tekak yang agak kering. Jadi aku rasa sampai sini saja. Jangan lupa like, share and subscribe my channel. Itu saja guys. Aku harapkan apa yang aku kongsikan kepada korang tadi bermanfaat. Korang boleh cuba, mana tahu berjaya kan. Okay guys, jumpa lagi nanti. Ciao. Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over,